Perdana Menteri, terima kasih Tan Sri Mursi. Saya mengucapkan terima kasih kepada pihak kementerian yang meluluskan 8 jabatan nakal NAMI. Cuma saya ingin menarik perhatian kepada pihak kementerian, jalan ini sudah terlalu lama dibina dan jabatan ini telah terlalu lama dibina, sampai sekarang masih belum siap. Dan kadang-kadang bila kita melalui jalan-jalan tersebut, yang ada yang curucuk-curucuk besi, yang kadang-kadang kena curi pula. Jadi saya berharap supaya pihak kementerian boleh mempercepatkan pembinaan dan menaik taraf jabatan-jabatan yang ada. Kerana untuk makluman semua, jabatan tersebut dibina sejak zaman Jepun lagi, jabatan lama. Jadi bila dinaik taraf, dia memakan masa yang cukup lama. Dan saya ingat sebelum saya jadi wakil rakyat di Padang Terak pun telah dibina. Sampai sekarang masih lagi perkembangannya cukup lambat. Saya pohon kerjasama dari pihak kementerian. Terima kasih. Terima kasih Tuan Sri Ketua. Yang berhormat, kita akan ambil perhatian. Yang berhormat, Kena Batangan telah membangkitkan mengenai strategi kementerian untuk mencapai pembangunan yang seimbang di kawasan bandar dan luar bandar. Untuk makluman yang berhormat, di bawah NKRA yang bermula pada tahun 2010 hingga 2012, kerajaan telah mensasarkan pembinaan jalan sepanjang 750 km untuk negeri Sabah yang melibatkan peruntukan berjumlah RM2 bilion. Pelaksanaan ini juga merangkumi pembinaan jalan di kawasan Parlimen Kinabatangan. Kerajaan sedar masih terdapat penduduk di kawasan luar bandar yang belum mendapat kemudahan jalan yang sempurna, tetapi pelaksanaan projek perlu dibuat secara berperingkat-peringkat bergantung kepada keupayaan kewangan semasa kerajaan. Yang berhormat, Pasir Emas telah membangkitkan isu peruntukan dan pelaksanaan projek jalan luar bandar dan projek jalan kampung pada tahun 2009. Untuk makluman yang berhormat, di bawah RM ke-9 sebanyak 8 projek jalan luar bandar yang melibatkan pembinaan jalan 83.23 km telah siap dibina di negeri Kelantan. Khusus di kawasan Parlimen Pasir Emas, sepanjang 3 km dan 3 unit jambatan telah siap dibina, iaitu naik taraf jalan Bangul Kulim ke rantau panjang dengan kos berjumlah RM5 juta. Untuk pengetahuan yang berhormat, sepanjang tempoh 2009, sejumlah RM35.5 juta daripada RM50.5 juta telah dibelanjakan bagi membiayai pelaksanaan projek jalan luar bandar dan projek jalan kampung seluruh Kelantan. Bagi pelaksanaan projek jalan luar bandar dan PJK, piawaian kelebaran jalan adalah di antara 14 hingga 24 kaki dan kelebaran jalan ini telah membolehkan kenderaan untuk berselisih. Walau bagaimanapun, kelebaran jalan tersebut bergantung kepada reserve jalan sedia ada dan kebenaran izin lalu tuan tanah. Mengenai pengagihan projek dan peruntukan secara seimbang, kementerian melihat kepada tahap pembangunan di sesuatu kawasan parlimen. Contohnya ialah kawasan parlimen pinggir bandar akan dibandingkan dengan pembangunan di luar bandar. Untuk makluman yang berhormat, permohonan projek jalan luar bandar dan projek jalan kampung diterima daripada pelbagai pihak seperti pemimpin tempatan, JKKK dan JKKKP, ahli parlimen, ADUN dan orang-orang yang lain. Mengenai isu penyelenggaraan jalan luar bandar dan projek jalan kampung yang dibangkitkan oleh YB, iaitu dibuat melalui sistem penyelenggaraan ini dibuat melalui sistem MARIS ataupun Malaysia Roads Record Information System. Melalui sistem ini, geran peruntukan bagi kerja-kerja penyelenggaraan diperolehi daripada Kementerian Kewangan dan dilaksanakan oleh JKR. Yang berhormat Sirian telah membangkitkan... Mohon penjelasan.